Inovasi dalam operasi peladangan terus diperkasakan. Ini terbukti dengan kejayaan Felcra Berhad mencatatkan peningkatan pengagihan keuntungan boleh agih interim 2 hampir RM82 juta atau 168% pada tahun ini. Menurut Timbalan Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah, Datuk Rubiah Wang, penerusi pelaksanaan inovasi yang konsisten, Felcra mampu memajukan tanah terbiar dengan pelbagai tanaman agri-komoditi yang memberi keuntungan berlipat ganda. Felcra Berhad tidak pernah berputus asa dan terus berjuang untuk memajukan luar bandar, membangunkan potensi tanah terbiar, serta meningkatkan taraf hidup rakyat secara menyeluruh. Beliau berkata demikian ketika berucap pada majlis Felcra Visionary Award 2024 di Ibu Negara baru-baru ini. Sementara itu, pengerusi Felcra, Datuk Sri Ahmad Jazlan Yaakob berkata pihaknya akan sentiasa memberi sokongan bagi meningkatkan lagi bab pembangunan agropreneur, pelancongan desa dan ekopelancongan. Anak syarikat. Kita sentiasa melihat kepentingan anak syarikat. Felcra Visionary Awards 2024 membabitkan empat anugerah utama, iaitu anugerah kualiti ladang, anugerah kualiti kilang dan infrastruktur, anugerah anak-anak syarikat dan anugerah terbaik. Antara pemenangnya, Felcra Nasaruddin di Perak yang memenangi anugerah terbaik bagi kategori kilang sawit terbaik. Saya berterima kasih kepada semualah yang saya punya tim atau pasukan di Kilang Sawit Nasaruddin dalam merealisasikan dan menjayakan inovasi dan juga harapan untuk mencapai kecemerlangan dalam operasi kilang sawit. Felcra Sri Mahkota Johor pula dinobat sebagai pemenang anugerah kualiti ladang bagi kategori inovasi ladang melalui produk inovasi siren frekuensi bunyi dan lampu khas untuk mengawal serangan gajah liar. Saya bersyukurlah kerana inovasi ini telah membantu peladang-peladang dan estate-estate dan pekebun-pekebun kecil lah. Kita dah jalankan selama 2 tahun lah untuk projek ini dan alhamdulillah berjaya lah untuk kita selamatkan kita punya ladang daripada serangan gajah. Anugerah ini bagi mengiktiraf inisiatif cemerlang dalam inovasi dan pengurusan oleh para peneraju serta warga Felcra.